Happy birthday to you. Lima puluh baru start kerja. Kena keris kan? Ada keris? Ada. Mula-mula ayam angkat dulu. Ini macam mula-mula kena. Ada benda ni kena simpan. Satu jam tu. Ini dia punya nama ni. Nak conservation. Kenapa dia tak apa? Dia tak letak takik kan? Tak. Dah masuk conservation lah. Conservation. Zainita, Tuan Syed, ini kita dia orang ni bukan buat conservation, dia orang tukang cuci. Tanya so, dia orang tak mau jawatan conservation. Kita dia tukang cuci. Cleaner. Wang abuk. Semalam pun apa? Because yang semua yang patah-patah ni semua dah. Ni dia punya macam kebumi. Ni. Lalu. So during the presentation, I saw it's to be more. We try to stop the more. Sama remedy. Jadi kalau restoration